prasangka yang sering bermain di fikiran. Mak bukan tak kenal dengan bini kau. Tapi mak nak kau macam jaga sikit. Dia tu anak tunggal, manja. Besok-besok mesti mengada-ngada. Namun tanpa disangka, keikhlasan sebenar sentiasanya ada. Daddy bagi duit dekat mak untuk uruskan urusan dia dekat muka. Mak Awak, mak saya juga. Saksikan gandengan Wawa Zainal dan Airil Zafril dalam Lambaian Kerinduan Isnin ini 8.30 malam. Salam Aidil Adha, hayati keikhlasan di TV9.